Hi, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good afternoon, student. Okay, so hari ni teacher nak semua keluarkan buku student book. Student book Get Smart Plus. Okay, hari ni kita nak guna buku ni sahaja. Hari ni simple je. Tak banyak kerja pun. Okay, just hari ni kita nak belajar untuk tulis sedikit macam karangan lah. Okay. Okay, turn to page. Turn to page 11. Okay, muka surat 11. Muka surat 11. Okay. Okay, jom kita buat sama-sama. Okay, first of all, kita baca dulu. My name is Faye. Okay, nama saya ialah Faye. This is my family. Ini adalah family saya. Ha, ni family dia. Ha, nampak tak ni? Ha, ni family dia. Okay, ni family dia. Okay. My dad has got brown eyes and brown hair. Maksudnya, ayah saya mempunyai mata yang berwarna coklat dan rambut yang berwarna coklat. Ayah dia mempunyai mata yang berwarna coklat dan rambut berwarna coklat. Okay. He can play football and he can dive too. Okay, maksudnya dia boleh bermain bola sepak dan dia boleh menyelam juga. Dive ni menyelam. Okay, next, my mom has got long brown hair. Maksudnya, ibu saya mempunyai rambut berwarna coklat yang panjang. Okay, she can sing and dance. Ha, dia boleh bernyanyi dan menari. Ibu dia boleh menyanyi dan menari. My brother, Jim, is 6 years old. Ha. Adik lelaki saya yang bernama Jim berumur 6 tahun. His favorite sport is basketball. Okay. Dia punya kesukaan permainan ialah basketball. Okay, basketball ni apa? Bola keranjang. Okay. We have got a big dog. Kami mempunyai ni, dog. Anjing yang besar. Okay, anjing yang besar. His name is Sparky. Okay, nama dog dia apa? Sparky. And he's great. Dan dia bagus. Okay, ni adalah ni tajuk kita lah hari ni. My family. Okay, ni adalah family Faye. Faye yang mana maksudnya? Faye yang ni lah. Faye yang perempuan ni. Okay, dia cerita ini ayah dia. Ayah dia suka bermain bola. He can play football and he can dive. Okay, dan ibu dia yang ni yang berambut panjang, berwarna coklat. Okay, dan dia mempunyai adik. Ni adik dia 6 tahun. Dan dia juga mempunyai dog. Big dog bernama Sparky. Okay, so hari ni teacher nak semua tulis satu karangan macam ni. Okay, ni contoh sajalah, boleh rujuk. Okay. Teacher nak tulis pasal family kamu semualah. Bukan tiru ni, tapi ubah sikit lah. Okay, contoh. Okay, keluarkan satu kertas kosong ataupun buku tulis bahasa Inggeris. Okay, tulis hari ni hari Monday. Okay, Monday. Okay, tarikh 1 hari bulan 2 tahun 2021. Okay.
Okay, so first kita tulislah. Macam dalam buku ni kan, kita tulis my name. Okay, ni teacher tulis pasal diri teacher tau. Nanti dulu. Okay, sebelum tulis perkataan ni, teacher nak semua tulis tajuk dulu. Hari ni tajuk kita my family. Keluarga saya. Okay, buat corak-corak sikit. Okay, keluarga saya. Okay, barulah kita masuk nak buat ayat. Okay, my name is Ila. Okay, nama teacher kan Ila. Okay, titik. This is my family. Okay, ini adalah keluarga saya. My dad has got black. Macam teacher tukarlah. Black eyes. Black eyes maksudnya mata berwarna hitam. And black hair. Black hair maksudnya rambut yang berwarna hitam. Okay. Titik. He can play badminton. Okay, teacher buat. Ayah teacher boleh bermain badminton. Badminton ni pun teacher tukar. Okay. Korang pun boleh buat lah. Contoh ayah suka buat apa. Ayah suka memancing ke. So, bolehlah tulis. He likes to memancing apa dalam bahasa Inggeris. Teacher tak naklah bagi tahu. Okay. Kalau nak tahu dalam bahasa Inggeris apa, boleh je Google Translate ataupun buka kamus. Siapa yang ada kamus tu boleh cari apa perkataan. Memancing ke, berenang ke. Cari dalam bahasa Inggeris dan tulis. Macam teacher nak. Teacher cakap ayah teacher suka bermain badminton. He can play badminton. Alright. Okay. My mom has got short black hair. Maksudnya ibu saya mempunyai rambut hitam yang pendek. Okay, ni pun teacher tukarlah. Teacher buat short black hair. Maksudnya rambut ibu berwarna hitam pendek. Okay. Lepas tu teacher terus cakap my brother. Okay, adik teacher Ariel. Nama dia Ariel tau, nama adik teacher. Okay. Is 20 years old. Umur adik teacher 20 tahun. Titik. Okay. His favorite. Boleh je nak tulis his favorite color ke. Contohnya adik awak suka color apa. Color, his favorite color is purple. Contoh, nak buat ayat macam ni pun boleh, tak kisah. Yang penting pasal keluarga awak semua, pasal family awak. Okay. Okay. And last sekali teacher nak tulis we have got a cat. Kami mempunyai kucing. Her name is Putih. Nama kucing teacher, nama dia Putih. Okay, boleh je kalau korang nak tulis apa.
korang pun ada cat ke, ada arnab ke. Arnab in English apa? Arnab in English rabbit kan. Boleh tulis rabbit. Okay. Nama dia apa? Okay. Simple je. Hari ni buat ini sahaja. Okay. Dah siap macam ni. Ambil gambar, snap. Okay, hantar ke teacher. Okay, sekian sahaja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.